Selamat sejahtera semua. Saya Shenny, anda berperforma din, nombor kad matriks saya 010224141494002. Baik, pada hari ini saya akan menerangkan tentang hak-hak asasi manusia yang termaktub dalam bahagian 2 Perlembagaan Persekutuan Malaysia dan bagaimanakah hak-hak ini memberi kesan dalam kehidupan seharian kita. Perlembagaan Persekutuan merupakan undang-undang yang tertinggi dalam negara. Ia menjadi satu asas kepada setiap pemerintahan dan juga perundangan. Ia bukan sahaja mengatur kuasa kerajaan, malah ia juga menjamin hak-hak asasi setiap rakyat Malaysia. Sekarang, mari kita lihat hak asasi yang pertama, iaitu perkara 5, kebebasan diri. Perkara 5 dalam perlembagaan persekutuan menggariskan hak kebebasan diri yang melindungi individu daripada penahanan ataupun penahanan yang tidak sah. Secara khusus, ia memastikan bahawa tiada individu boleh ditahan tanpa sebab yang sah. Menurut undang-undang, walaupun perkara ini biasanya dilihat dalam konteks penahanan tanpa perbicaraan, hak kebebasan diri okay, ia menjadi satu hak privasi, di mana ia menjadi sebahagian daripada perlindungan terhadap kebebasan individu. Sebagai contoh, mahkamah persekutuan dalam kes siwara serasa saya telah menegaskan bahawa hak kebebasan juga merangkumi hak untuk menjaga privasi dan melindungi individu daripada gangguan luar yang tidak sah. Keputusan mahkamah ini menggambarkan bagaimana perkara lima melindungi bukan sahaja kebebasan fizikal, malah adanya juga hak untuk individu. Terusnya ialah Perkara 8 Kesamarataan Perkara 8 dalam Perlembagaan Persekutuan menegaskan bahawa setiap individu mempunyai hak yang sama di hadapan undang-undang Ini bermakna tiada siapa yang boleh didiskriminasi berdasarkan bangsa, jantina, agama ataupun apa-apa atau alasan yang tidak sama menurut undang-undang Ia jelas menunjukkan bahawa setiap rakyat di Malaysia layak mendapat layanan yang adil dan juga sempurna tanpa sebarang diskriminasi. Misalnya, kita lihat desakan oleh Badan Pekerja Malaysia yang mahu perkara lapan dipindah bagi memberikan perlindungan lebih baik kepada golongan. Golongan ini masih belum mendapat perlindungan yang cukup dan pindaan ini bertujuan memastikan bahawa semua rakyat termasuk golongan orang kurang upaya dilayan dengan lebih adil dan saksama. Hak asasi yang ketiga ialah perkara 12 hak menerima pendidikan. Pelaksanaan perkara 12 adalah sistem pendidikan percuma di Malaysia bagi sekolah-sekolah rendah dan menengah. Ini bermaksud setiap kanak-kanak yang berusia di bawah 18 tahun berhak mendapat pendidikan tanpa perlu membayar yuran di sekolah awam. Hak asasi manusia adalah asas penting untuk menjamin keadilan dan kebebasan. Setiap rakyat Malaysia perlu tahu hak-hak mereka dan berusaha untuk mempertahankannya. Semoga video ini bermanfaat untuk kita semua. Sekian terima kasih.